sebuah seratus. Dijemput untuk sama-sama meraihkan kesyukuran dan di majlis ini sama-sama kita membaca bacaan berzanji dan juga selawat dan kesempatan selawat Allah SWT dan kesyukuran di atas kejadian ini. Masih kepada Tuan Rumah, kepada Tuan Rumah, kepada Tuan Rumah, kepada Tuan Rumah, kepada Tuan untuk meraihkan semua mendapatkan anak ini diberikan kesihatan yang baik dan diberikan rezeki yang barakah. Juga tak lupakan kepada kedua-dua orangnya keluarganya. Nak kenal Alin.